guys, the new Astro akan berada di KLCC Center Court, Level Concourse dari 22 Februari sampai 27 Februari. Korang juga boleh jumpa favourite artis korang dan juga kids favourite character macam Didi and Frank, Upin Ipin, Baby Shark dan banyak lagi. Jom kita tengok. Korang juga boleh merasa sendiri pengalaman korang dalam cerita The Last of Us. Ha, nampak tu seram guys, seram. Kita juga ada colouring wall, so anak korang boleh selahkan kreativiti diorang dekat sini. Ada Mecha Mato Life Size Board Game. Ha, boleh melompat-lompat dekat situ, campak dadu tu. DJ Era, Hanif dan Ray pun ada. Boleh masa sekarang ni kat depan kita ramai YouTubers. Hi guys. Hi guys. Ada fun activity macam Liga Malaysia Sub Suka. Ada permainan kanak-kanak. So korang boleh experience sendiri dekat sini. Anak-anak korang boleh main, boleh try juga tau. Project High Console pun ada guys. Untuk customer Astro, korang boleh dapatkan free coffee dan popcorn. Dekat sini korang juga boleh experience Astro Go tau. So korang boleh klik dan merasa sendiri macam mana nak guna Astro Go. Tak lupa juga korang boleh experience dengan Ultra Bob. Tak perlu lagi risau kalau hujan. Sekarang korang boleh je stream favorite apps korang seperti Netflix, Acihi dan banyak lagi hanya dengan Ultra Bob. Okey, dekat sini korang boleh nampak pelbagai aktiviti daripada 22 hari bulan sampai 27 hari bulan. So, untuk maklumat lanjut korang boleh dapatkan dekat astro.com.my/hello. Bye!